Hari tu kan Sarah bawa banyak tau dekat Sabah. Sarah bawa body oil, Sarah bawa Hydrabright, Sarah bawa DNA salmon, Sarah bawa Yuja sebab korang kata nak beli dekat Sabah. Tapi tak ramai pun yang beli. Cuma nak korang datang kat Bung Sarah apa? Untuk tangkap gambar aje. Lepas tu dah. Lepas tu bila Sarah tanya, bila Sarah cakap supportlah, buat tak tahu aje. Itu yang sebenar-benar yang Sarah kena masa kat Sabah. Datang hanya untuk tangkap gambar, lepas tu bila saya tanya support lah sis, lepas tu buat tak tahu. Tapi orang kata Sarah pergi Sabah, saya sombong. So sedih lah juga. So harap-harap ni bila pergi Sarawak ni kita support lah ya. Tapi overall pun ada juga orang-orang Sabah yang beli. Thank you so much kepada yang beli tu. So kali ni bila pergi Sarawak, Sarah macam takut nak bawa banyak sebab nanti Sarah kena bayar shipping. So yang kita ada banyak sekarang ni DNA salmon, kita ada yuja dan kita ada body oil dan kita ada arashi. So tengoklah mungkin kita bawa body oil juga ke. Siapa yang beli je boleh tangkap gambar. Memang Sarah nak, Sarah buat macam tu. Tapi Sarah tak sampai hati. Nanti orang kata Sarah sombong. Tak, tapi hari tu Acu buat macam tu. Acu buat apa? Kalau siapa yang tangkap gambar kena beli. Tapi kita pula dicop sombong. So tak tahu nak buat apa. Sarah tak nak lah kan. Tapi tak apa. Tapi yang beli tu thank you so much. Kena belajar bahasa kami. Ada juga kita cakap bahasa korang juga. Semua tengah loaded hujung minggu ni. Dah dapat bonus government. Thank you so much. Tapi apa-apa pun, thank you so much kepada korang yang support. And Sarah memang suka pergi Sabah. And hari tu Sarah pergi Pulau Manukan. Lepas tu Sarah bawa Syakur dengan Sumaya. Kita orang memang suka gila. And makanan dia sedap. Kita orang pergi Todak. Kita orang pergi Filipino Market. Memang best gila. And makanan kat sana memang sedap-sedap sangat. And Sarah punya favourite, Sarah suka latok. Ya, mungkin. Order butter cake Mita. Okay, korang datang JB awal March. Datang JB awal March. No, Sarah tak nak buat macam tu. Sarah tak nak macam kalau beli barang baru tak gambar. Masa macam tak baik. Masa macam tak baik tau. Macam tu, tak boleh. Takpelah, janji semua happy. Janji semua happy lah. Okay, so sekarang ni, okay dekat Sarah ni, Sarah pegang color Riverside. Yang ini color Black Hydra. Yang Sarah pakai ni Hydra Rook. Okay, Hydra Rook. Yang ini Cleopatra Baby Ocean. Yang ini Hydra Purple. This is one of my favourite colour. Apa yang best nak buat kat Sarawak ya? Sebab nanti Sarah, Acu, Tasha dengan Nana, kita orang akan pergi ke Sarawak. So, apa makanan yang best, dekat mana yang best, tempat yang korang boleh suggest. Sekarang ni best lagi beli online. Tak, sebab kan selalukan kalau sampai Sarawak kan, kalau post kan lama. So, kita bawa lah barang ke sana. Okay, purple. Yang ni purple. Okay, yang ni purple. Purple pun cantik juga. Cuba laksa Sarawak. Okay, sebab Sarah memang susah laksa.
Ikan masin terubuk sedap. Okey. Okey, cepat korang, Sarah dah nak end live dah. Lagi 5 minit Sarah nak end live, okey? Teh si peng. Mi kolok. Mi kolok Sarah dah pernah makan. Mi kolok sedap. Ais krim gula apung. Okey, nasi goreng dabai. Banyak ni makanan. Kita boleh makan nanti. Dia tengah tidur. Dia tengah tidur. Ha. Okey, menjawab tak salah korang tanya tidur. Okey. Malam ada live tak? Okey, insya-Allah. Yang ini bukan, yang ini adalah hijrah purple. Ni hijrah purple, okey? Ini hijrah purple. Kalau lilac, lily yang ini. Ini lilac. Aziz tak join tak? Yang pergi hanya Sarah, Acu, Nana, Tasha. Okey? Sarah, Acu, Nana, Tasha. Empat orang ni. So, orang-orang lain semua tak ada. Okey, ni lilac. Purple. Saya dah beli 3 helai tuduk arashi. Best sangat. Thank you so much. Okay, nanti kita jumpa. Ini beach. Sarawakian very loaded. They will support you. Oh, thank you so much. Ni beach. Berapa hari pergi Sarawak? 3 hari. Dan selepas balik pada Sarawak, kita akan ke Brunei pula. Okay, yang ini color beige. Color beige. Aziz jaga office. Ya, betul. Aziz jaga office untuk packing. Malam ni insya-Allah ada. Yang ini Cleopatra, okay? Yang ini Cleopatra. Okay, korang. Dah and dah habis. Sarah pun nak end live. Sarah dah nak end live. So, kita akan jumpa malam ini insya-Allah, ya. Malam ini insya-Allah. Beli face to face lagi murah dari beli online sebab shipping, betul. Melaka tak, Sarah pergi Johor. Malam makan-makan, betul. Okay, thank you so much korang yang berada kat dalam live Sarah. Nanti malam jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.